Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Berjumpa lagi di Syahnun Channel, saluran pendidikan anda. Kita akan teruskan atomic structure kita dengan 2.3 electronic configuration. Our objective, explain Afbau principle, Hund's rule and Pauli exclusion principle. B, predict the electronic configuration of atoms and monoatomic ions using SPDF notation. And C, justify the anomalous electronic configuration of copper and chromium, right? Okay, before that, we look at the differences between orbital diagram versus SPDF notation. Electronic configuration of an atom or ion is described the arrangement of or distribution of electron in an atom or ion. We can denote the electronic configuration by using orbital diagram or SPDF notation. Okay, orbital diagram dia macam ni. Selalunya kita buat macam ni lah. Helium for example. Helium for example has 2 electron. Jadi kita buat kotak. Lepas tu ada anak panah. Satu kat atas, satu ke bawah lah sebab dia ada 2 electron. Dan dia duduk dalam orbital 1s ni. Macam ni. Then kalau SPDF notation pula, kita tak buat kotak. Kita buat macam ni. 1s2 macam ni. Kita buat 1s2. Itulah perbezaan antara orbital diagram dengan SPDF notation. Alright. Okay. Let's say kita ni, each orbital is represented by a box and each electron by an arrow. Itu masuk-masuk dia lah. Apa maksud box ni? Box ni maksud dia ialah orbital. Sebelum ni kita dah belajar kita ada orbital S, orbital P, orbital D, orbital F and so on kan. Jadi untuk orbital diagram kita buat kotak. Kotak, okay, 1s dia ada macam ni lah, ada kotak. Nah, lithium dia ada 3 elektron. Jadi dia akan, kita akan masuk elektron pada 1s, ada 2 elektron sebab satu orbital boleh masuk 2 elektron sahaja. Kemudian ada satu lagi valence dia akan masuk pada kotak yang 2s. Ataupun kita juga boleh buat dalam bentuk platform. Okey, ataupun dibuat dalam bentuk concentric circle. Buat circle macam ni, lepas tu masuk arrow yang melambangkan elektron. Okey, tapi yang popular kotak ni lah. Okay. The arrowhead indicate the direction of a spin. Ada yang arah ke atas, ada ke bawah. Yang arah ke atas ni represent positive spin lah. Iaitu merujuk kepada S contour number yang dia punya nombor ialah positive half tu kan. Positive half tu selalunya dirujuk pada yang anak panah ke atas. Kalau yang ke bawah ni, anak panah ke bawah merujuk kepada spin yang apa ni, spin lawan jam. Ini ikut jam kan, ini lawan jam lah, negative half. Alright. Kemudian untuk SPDF notation pula. SPDF notation, the electronic configuration is denoted by writing the symbol for the occupied orbital and adding a subscript to indicate the number of electron. Macam tu pula. Dia lebih ringkas. Contoh tadi. Okay. This is lithium. Symbol of lithium. And then ada 3 kat bawah. This is Z. Kan? Proton number dia. Untuk lithium yang neutral, kita tahu kalau dia ada 3 proton, that means dia ada 3 electron. Jadi cara isi dia, okay. 1s2 and then 2s1. Okay. Ini ada 2 electron. Ini nombor 1 jadi 3. 1s2, 2s1. Inilah cara untuk kita menulis SPDF notation. Oksigen for example, OA, dia ada 8 elektron. Jadi 1s2, 2s2, 2p4. Kalau kita total, 4, 5, 6, 7, 8. Ada 8 elektron. Itu itulah cara menulis SPDF notation. Okay, apa maksud 2p4 ni? Okay, mari kita lihat. 2 ini ialah principal quantum number dia. Okay? Kalau 2 maksud dia principal quantum number n equal to 2. Okay. Kalau 1 ini ialah quantum number n equal to 1. Apa maksud P kat sini? P ialah azimuthal quantum number tadi, iaitu L dia equal to 1. L equal to 1 merujuk pada azimuthal quantum number. Okay, and then kita ada 4 kat sini, ialah number of electron in the orbital or subshell tersebut. Ada berapa elektron yang duduk dalam 2p orbital tersebut. Okay. Okay, untuk membina electronic configuration ataupun SPDF notation tadi, sebenarnya dia ada 3 aturan. Aturan yang pertama, kita menggunakan Afbau principle. Okay, what is Afbau principle?
state that electronic electron occupy atomic orbital of lower energy first before they fill orbital of higher energy. This is apa prinsipal mengatakan ini. Bagaimana kita nak mengisi elektron pada satu atom lah yang ada yang ada beberapa elektron itu. Sebagai contoh ini kita ada lithium tadi lah, kita ambil lithium, dia ada proton number 3, that's mean dia ada 3 elektron. Jadi kalau kita tulis SPDF notation dia ialah 1s2 2s1 kan. Jadi macam mana dia isi tu? Dia isi dekat 1s dulu lepas tu baru 2s. Maksud dia 1s ini dia punya energy level dia lagi rendah berbanding 2s. Okay. Jadi sebab tu kita isi elektron dekat 1s dulu lepas tu baru isi dekat 2s. Itu maksud bau. Dia mesti isi yang orbital yang mempunyai lower energy dulu. Lower energy dulu. Dalam kes ni 1s. Okay. Tapi macam mana kita nak tahu? Macam mana kita nak tahu energy level of orbital tu? Jadi Abau telah bagi panduan lah. Okay, panduan. Bagaimana cara panduan dia? Macam ni. Kita tulis dulu n equal to 1. This is shell lah. Shell 1, shell 2, shell 3, shell 4, shell 5, 6, 7. Kita buat macam ni. Kemudian shell 1 dia akan ada satu orbital sajalah, iaitu 1s. Shell 2 dia akan ada 2 subshell. Ini dipanggil subshell, iaitu subshell 2s and 2p. Shell 3 dia akan ada 3 subshell, 3s, 3p and 3d. Nampak tak? Mesti ada macam ni. Shell 4 dia akan ada 4 subshell. Ini dipanggil subshell lah pada shell ini. 4s, 4p, 4d. Shell 5 dia akan ada 5, tapi sini pilih 4 sajalah. Sebab nanti dalam kita punya pengisian elektron dia tak termasuk yang belah sini. Okay, tapi tak apa. Tapi yang sebenarnya NF ni shell 5 akan ada 5. Ada 5 subshell. 5S, that's mean 5S, 5P, 5D, 5S dan okay, kena tambah ya. Katakan ini sebenarnya adalah 5. Okay, 5G ya. Mana ada lagi lah. Okay. N mesti ada 6. 6S, 6P, 6D, 6F. Jadi ini akan ada 6G. Lepas G apa? Dia ikut alfabet lah. F, G, betul. H. Ini tu lah. Dia akan ada lagi lah. Sama juga dengan 7 ni. Mesti ada 7. 7P, 7D, 7F. 7F, 7G, 7H, lepas H apa? H, I lah. Macam tu. Okay, itulah. Tapi kita dapat ni ada reason dia. Okay, selepas kita buat macam tu. Okay, kita balik. Okay. Kita kena buat macam ni. Electron are filled into 1s orbital. Okay, 1s dulu and move downward. Following the arrow. Dia kan follow macam ni tau arrow dia. Ini yang digariskan oleh Abau lah. Kita kena ikut. Nampak tak termasuk pun benda-benda ni kan. Tak termasuk yang ini. Sebab tu sini tak boleh tulis tak apa. Okay. Maksud dia macam ni. Okay. Formula kita turun. Kita jumpa 1S. Lepas tu dia akan naik atas. Kita akan jumpa 2S. Lepas jumpa 2S. Dia akan naik atas. Dia akan jumpa 2P. Jadi 1S, 1S, 2S, 2P, 3S. After 3S, ni atas. Jumpa 3P. Lepas 3P, 4S. And then after 4S, 3D, 4P, 5S. And so on. Dia macam tu. Dia mesti turun. Ni atas. Turun ni atas. Dia jadi macam. Seolah-olah macam lagu jenjit semut. Jenjit semut. Siapa sakit naik atas. Dah habis. Dia kena atas. Jenjit semut. Siapa sakit naik atas. Ha, dia macam tu. Okay. Jadi, according to Abau, yang paling rendah ialah 1s. The lowest energy level for orbital lah. And then 2s. And then 2p. And then 3s. And then 3p. Okay, tengok. 3p lepas tu 4s tau. Dia bukan 3d. Nampak? Dia 4s. Okay, lepas tu 3d. Lepas 3d, 3 dah habis lah kan. 4s lepas tu 4p lah. Lepas 4p, dia tak jadi 4d. Jadi 5s dulu. Sebab dia ke bawah ni. 3d. 4P, 5S. Okay, lepas tu lepas 5S, ini
akan jumpa 4D. Lepas jumpa 4D, dia jumpa 5P. Dia tak jumpa lagi 4F ni. Jauh lagi nak jumpa dia kan. 5P, 6S, lepas tu baru jumpa 4P. Lepas tu panjang lagi lah. Tapi dalam silibus kita selalu taklah sampai ke 5S. Tak sampai selalunya sampai ke 4P sajalah. Ini sampai kat situ saja. Sebab tu yang lain-lain tu kita boleh abaikan lah. Okay. Inilah Ahbau Principle. Okay, this is Ahbau Principle. Yang mana kita kena tahu meletakkan orbital ni aras tenaga yang paling rendah untuk nanti kita memasukkan elektron. This is first principle yang kena patuh. Yang kedua, kita panggil Pauli Exclusion Principle. Apa pula Pauli Exclusion Principle ni? Dia kata no two electron in an atom can have the same four quantum numbers. NLMS. Apa NLMS ni? N ialah principal quantum number, L ialah azimuthal quantum number, M ialah magnetic quantum number, S ialah spin quantum number. Kan? Ada keempat-empat number ni. Jadi Pauli kata, Pauli Exclusion Principle kata, tidak boleh ada dua elektron yang duduk dalam satu, duduk dalam tu, ada empat, dalam salah satu daripada empat quantum number tu sama. Macam tu dah. Okay. Contoh. Okay. Any orbital can hold a maximum of 2 electron. Okay, ini kita kena faham. Kalau kita ada orbital, tadi kita ada 1s, boleh masuk maximum 2 aja. Ini syarat wajib. Okay. Provided they have all opposite spin. Positive half and negative half. Ha? Ini kita dah tahu. Ini adalah spin quantum number. Contoh macam ni. Kita ada 1s. Satu kotak lah. Nampak kat sini ada 3 elektron. Makna dia ni salah. Ini tidak betul lah. Sebab kita dah tahu dalam satu orbital boleh masuk 2 elektron. Now, kita tengok elektron yang pertama ni yang dilabelkan sebagai in. Apakah dia punya 4 quantum numbers dia? Okay, pertama N dia lah. Nampak ni 1. Jadi N dia sama dengan 1. Okay, ni elektron of E. EA ni elektron of E. 1. Okay. And then dia lah S orbital. S orbital adalah azimuthal quantum number untuk merujuk pada nombor kosong. Masih ingat pelajaran sebelum ni? L sama dengan kosong, L lah azimuthal L sama dengan kosong. Kemudian dia punya spin quantum number untuk S, M kan dia negatif kosong, positif kosong, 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 M dia kosong. Dan tanda ke atas ini, tadi kita dah beritahu, ke atas ialah positif half. Okay. Kita tengok yang B pula. Yang B ni sama, dia punya N dia 1, L dia pun S dia kosong, M dia pun kosong. Tapi spin dia ke bawah. Inilah maksudnya Pauli exclusion principle. No two electron in atom can have the same four quantum number. Salah satu daripada nombor dia mesti tak sama. Yang ni boleh sama, boleh sama. Ada satu yang tak sama. Okay. This is aturan yang mesti dipatuhi di dalam pengisian elektron iaitu Pauli exclusion principle. Okay. No two electron in an atom can have the same four quantum number. Okay. Mesti ada. Dan kalau kita merujuk nanti pada banyak-banyak elektron, mesti salah satu dia tak sama lah. Dan yang ketiga ni kalau kita try nak tulis dia lah, dia punya nombor dia 100 dan dia spin kat atas dia positive half. Nampak tak ini sama macam okay, ni. Ni nampak ni, ni sama macam atas ni. That's why ini tidak boleh. Sebab dia sama. Keempat-empat contoh nombor dia sama. 100 positive half, 100 okay, spin tak boleh. Jadi kita pangkah ya. Dia tak boleh. Tidak boleh menyalahi Pauli. Lagi satu, kita buat tiga ketui pun tak boleh lah. Boleh maksimum dua. Okay. Itulah Pauli Exclusion Principle. Okay. Kemudian yang ketiga. Yang ketiga dipanggil, belum lagi. Kemudian kita tengok ini. Untuk S orbital, maksimum boleh isi dua elektron. Tadi dah beritahu. S orbital dia ada satu kotak. Jadi kalau kita buat dalam SPDF notation, kita buat macam ni. NS2 kan. Kalau dalam orbital diagram, kita buat macam ni. Kotak, lepas tu ada anak panah ke atas dan ke bawah. Okay, this is for S orbital. Maximum number of electron occupied only 2. Untuk P orbital, sebab dia ada 3 kotak. Dia ada 3 kotak. Maximum boleh masuk 6 lah. Boleh masuk sampai 6. 1, 2, 3, 4, nampak. Satu kotak maksud dua dengan berlainan dengan spin, opposite spin, itu sama, opposite spin, jadi maksimum boleh masuk sampai 6. Untuk D orbital boleh masuk sampai 10 sebab dia ada 5 kotak. SPDF, okay. Kalau F pula boleh masuk apa? Sampai 14 sebab dia ada 7 kotak.
Jadi sebenarnya kalau kita nak tahu dia punya how many orbital, senang saja. Kalau S orbital, okey, ada satu kotak. Lepas S kan P kan? P dia mesti nombor ganjil. Lepas satu, tiga. Tiga kotak. Tiga kotak masuk sampai enam elektron. Lepas tu D. D sebelah tiga, lima. Dia naik macam tu, naik lima. Lepas tu F. Lepas lima, tujuh. Lepas F apa? Lepas F ialah G. Dia akan jadi sampai sembilan kotak. And so on. Jadi itulah number of orbital. Ini dipanggil number of orbital ni. Sebab orbital ini, let's say this is orbital px, py, pz. Kan? Kan kita dah belajar sebelum ni, dia punya nama orbital ini adalah px, py, pz kan? Px, py, pz. Untuk D kan? Oh, D dahsyat dia punya nama dia. Pxy, P pula. Dxy, dxz, dyz, dx squared, y squared, dz squared. Ada nama-nama dah. So, ada lima nama. Kalau nombor dia, negatif 2, negatif 1, kosong, positif 1, positif 2. This is the number. And then, ada name, ada number, dan ada orbital. Dahsyat. Macam-macam. Okay. Kemudian, yang ketiga ialah Hund's rule. Hund's rule state apa? State that when electrons are added to the orbital of equivalent energy or degenerate orbital, each orbital are filled singly with electron of the same spin first before it's pair. Okay. Apa itu degenerate orbital? Degenerate orbital merujuk pada orbital P, orbital D and so on. Dia tidak merujuk pada orbital S. Sebab orbital S dia ada satu saja kotak dia. Macam P kan dia ada tiga kotak yang duduk rapat-rapat. Rapat itu kita panggil degenerate orbital. Maksud dia apa? Setiap orbital ni dia punya energy level dia sama. Tadi kita dah tengok akhbar prinsipal tadi, cuma dia letak 1s, 2s, 2p. Dalam 2p tu dia 2px, 2py, 2pz, 2px, 2pz tu dia same dia punya energy level dia. Ini dipanggil degenerate orbital. Equivalent energy. Jadi bila ada yang degenerate orbital ni, kita ada satu lagi aturan. Hund's rule kita panggil. Hund's rule ni kata, each orbital are filled singly with electron of the same spin first before it is paired. Jadi cuba kita tengok yang ni. Yang ni salah ke betul? Jadi yang ni jawapan dia salah lah. Sebab elektron nampak yang ni sebenarnya salah dari segi Pauli exclusion principle pun dah salah lah. Sebab elektron dalam satu orbital kan tak boleh ada same spin. Ini sebenarnya kesalahan menulis elektron ini bersalahan dari segi Hund's rule pun Pauli exclusion principle pun dah salah, okey. Dah salah. Okey. Tengok yang kedua ni. Kedua ni each orbital are filled singly, okey bagus. This is singly, this is kat sini. Lepas tu this is kat sini. Nampak macam dah betul. Singly ya. This is singly dah. Of the same spin, tapi spin dia pula tak sama. Satu positif half, satu negatif half. Ini pun salah. Tak boleh jugalah. Tak boleh. Okey, tak boleh sebab Hund's kata, Hund's rule dia mesti singly same spin before it's pair up. Bawah ni. Bawah ni lagi sekali, walaupun dia spin dia tak dah. Spin dia dah tak sama kan. Tapi dia menyalahi, yang ni memang menyalahi Hund's rule lah. Hund's rule kata kena isi orbital ni, lepas tu orbital sebelah dia. Sebab dia energy level dia sama. Ini pun salah dari segi Hund's rule. Bagaimana yang keempat ini? Yang keempat ini, dia ada empat elektron tau. Jadi dia isi sini. Lepas tu dia isi yang ni. Dia isi ni. Yang keempat, baru dah pair up. Baru dia pair kan, tapi pair tu mesti different spin. Okay. Kan? Different spin ni, aturan yang kedua tadi iaitu Pauli exclusion principle tadi ya. Okay. Pauli exclusion principle. Jadi yang ni betul lah. Yang ni betul. Diisi tiga yang pertama dia akan follow Hund's rule, and then yang keempat dia follow Pauli exclusion principle. Okey. Okey, yang bawah ni kalau yang ada empat elektron tadi, katakan kita ada yang ada empat elektron, kita boleh macam ni lah. 1s, 2s, 2p. 2p ni dia sebenarnya ada 2px, 2pz. Kalau kita ada empat elektron, jadi tak sampai lah dekat 2p ni. Dia cuma isi dekat 1s,
US, kat sini belum sampai. Okay. Jadi kita dah ada ketiga-tiga aturan ini. Jadi sekarang kita nak tengok macam mana kita nak apply. Kita tengok yang ni. Ini bukan exercise lah. Yang ni cuma macam mana kita nak apply yang tadi. Draw electron in boxes diagram of electronic configuration of titanium. Titanium ni dia punya proton nombor dia Z dia sama dengan 22. Maksudnya titanium yang neutral dia akan ada 22 elektron. Also write the ground state electronic configuration for Ti and Ti2 plus ion. Maksudnya yang Ti dalam bentuk electronic configuration dia yang SPDF lah, SPDF condition dengan yang ada ion. Okay, sekarang mari kita apply. 22 ni banyak kot. Jadi kita kena apply ketiga-tiga aturan. Mula-mula kita akan pakai Ahbau principle. Jadi kita tulis Ti. Mula-mula kita buat kotak. Kita buat 1s. Ingat tak tadi? Mula-mula mesti 1s. 1s boleh isi 2 elektron je. Maknanya ni ada 22. Jadi kena banyak lagi kena tulis ni. Lepas tu kita buat 2s. Lepas 1s, 2s kan. Lepas tu 3p. 2p ni dia ada 3 kotak. Lepas 2p. Okay. Nampak tak? N ikut 1 dia memang ada 1 je. N ikut 2 dia akan ada dua subshell. Ni subshell kan dia panggil. Ni shell 1 ada 1 saja. Dialah shell, dialah subshell, dialah orbital. Kan? Okay. Untuk shell 2 ni nama dia shell 2. Okay. Shell 2 dia akan ada 2 subshell. Iaitu subshell 2S dan subshell 2P. Di dalam ni pula dia ada orbital. Orbital dia ada 4. 1, 2, 3, 4. Faham. Lepas tu dah habis lah. 2P shell 2 cuma ada 2 subshell. And then selepas tu 3S. Lepas 3S 3P. Lepas 3P 4S. Wow, kenapa 4S? Sebab ini menurut apa prinsip tadi yang kita buat dalam bentuk jinjit semut tadi, turun tadi kan. Lepas tu baru 3D. 3D dia akan ada 5 kotak. Okey. Okay, bila dah bubuh kotak-kotak ni, sekarang kita nak isi lah. Kita nak isi sampai habis kita guna 22 elektron. Kita kena isi yang rendah dulu. Okay, isi sini. Isi kat 1S. Lepas tu, kena isi dia kat 1S sebab dia tak penuh lagi. Kita kena isi dia penuh-penuh. Mesti different spin. Nah, ini ialah Pauli exclusion principle. Nampak tak? Kita isi dekat 1S sebab abau. And then, kenapa different spin? Pauli exclusion principle. Pauli exclusion. Pauli exclusion principle. Lepas tu kita isi kat 2S. Lepas habis kat 2S. Kita follow abau. Lepas habis 1S baru isi 2P. Lepas tu kenapa different spin? Pauli exclusion principle. Okay. And then kita isi kat 2P pula. Isi kat sini. And then kita kena isi kat sini. Kenapa tak isi dalam kotak sini? Ini tadi aturan kita punya tadi. Aturan apa tadi? Iaitu aturan Hund's rule. Okay. Ni Hund's rule tadi. Sebab ni this is degenerate orbital. Singly first. Lepas tu ada lagi kan? Tak cukup pergi 22 baru apa? 2, 4, 6. Kena isi sini. Lepas tu baru kita pair kan dia. Bila kita kena pair dia, dia mesti different speed. Sebab nak follow Pauli exclusion principle. Nampak isi sini. Lepas tu sini pula Pauli. Jadi dia akan macam tu. Dia akan okay. About Pauli exclusion principle. And then degenerate orbital Hund's rule. Okay, dah habis penuh. Masuk 3S. Ahbau balik. Ahbau. And then this one. Pauli exclusion principle. Okay, masuk sini. Ahbau. Isi sini. Hund's rule. Hund's rule. Pauli exclusion principle. Pauli exclusion principle. Pauli exclusion principle. And then isi kat 4S. Kenapa tak isi kat 3D? Kenapa isi kat 4S? Sebab follow ahbau. Faham? And then zap. This is apa ni? Pauli exclusion principle. Sekarang dah apa? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18. Dah 20. Ada lagi 2. Isi kat 3D. Dan satu lagi mesti faham macam ni. Kekalkan new spin sebab this is Hund's rule. Barak kita apply ketiga-tiga tadi. Mengisi elektron mesti apply ketiga-tiga cukup elektron dia. Dan inilah electron in boxes untuk titanium. Okay.
Sekarang kita nak buat electronic configuration for TI dalam bentuk SPDF notation. Okey, jana. Senang sajalah. Kita tengok ini. 1s2 sebab dia ada 2 elektron. 2s2 okey. 2p6. Ah, 2p ada 6 ah, 2 4 6. 3s2 3p6. And then 3d2. Eh, kenapa dia buat 3d dulu? Okey, and then baru 4s2. Kenapa buat macam ni? Sebab dia nak susun. Ha, yang ni and sebab kita nak susun lah. Ni satu, ini geng-geng dua, nampak tak? Ini geng-geng tiga, ini geng-geng empat. Kita nak susun. Dan inilah juga configuration yang ditulis di dalam periodic table. Kalau kamu tengok nanti periodic table empat yang berikutnya, dia akan susun ikut ikut macam ni lah, ikut shell. Tapi boleh tak kalau kita nak buat 4S2 and then 3 dulu? Tak salah. Nak buat macam ni pun boleh. Ataupun SPDF notation yang kita buat 3, 4, 6, 4S2 and then 3D2 pun tak salah. Okay. Dibenarkan. Okay. And then soalan yang kedua ialah nak buat TI2 plus pula. Okay. TI2 plus maksud dia kita nak buang 2 elektron. Untuk membuang 2 elektron, kita kena buang elektron yang paling luar. Dalam kes ni, elektron yang paling luar ialah berada pada 4S. Nampak tak? 3 kan duduk belah dalam. Jadi 4, 2. Jadi sebab tu kita akan buang 2 elektron. Jadi kalau TI 12 kita akan tulis dia 1S2, 2S2, 2P6, 3S2, 3P6, 3D2 lagi. Ya, 4S2 jangan tulis lah sebab dia dah buang 2 elektron. Dan kalau kita total ni, dia punya elektron dia tinggal 18 lah. 2, 4, ni 10, 12. 18 20 20 kan, kerja 20 20 dia dah kurang 2. Dan menjadi kesalahan kalau kamu buang yang 3D2 pun, kalau kita mungkinlah kalau kita buat 4S2 duduk dalam pada 3D2, kemungkinan besar kamu akan buang yang 2 elektron pada 3D. Itu ialah salah. Dia mesti membuang pada orbital nombor yang besar lah. Senang kata nombor yang besar itu yang perlu dibuang. Okay. Kemudian, yang ni best. Yang ni, write the ground state electron configuration for chromium. Chromium ni, dia punya proton nama dia lah 24. Jadi, kalau kita follow akhbar, macam tadi juga, kita buat semua sampai 3D kan. Bila kita isi, bla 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 bla, bla sampai habislah. Kita akan dapati dia macam ni. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 21, 22, 23, 24. Cepatlah 24 kan. Ini kita dah isi ni. Memang kita akan follow akhbar, kita follow Hund's rule, kita follow Pauli exclusion principle. Cantik dah macam ni. Tengok inilah yang kita akan isi. Yang ni yang kita expect kan? Kita expect the configuration of chromium macam ni. Tetapi ada tetapi, deng-deng. Tetapi rupa-rupanya nanti ya, saya pergi habis dulu. This is actual configuration of chromium. Bukanlah begini yang kita nak follow akhbar apa tadi. Rupa-rupanya chromium ini pengisian elektronnya menyalahi akhbar. Dia tak follow akhbar principle. Apa yang dia tak follow? Akhbar kata, okey, ini akhbar katalah. Apabila mengisi elektron, 4s ni mestilah penuh dulu kan. Macam kat atas ni lah. Baru isi 3D. Nampak tak? Ini satu elektron ni dia tak penuh. Tapi isi dekat 3D. Dia menjadikan 3D ni yang macam penuh lah. Separuh penuh. Dan dia menjadikan total mesti 24 lah. Total mesti 24. Ini terjadi pada chromium. Kenapa jadi macam tu? Jadi alisan sentiasa ada alasan untuk tu. Inilah alasan alisannya. Dia kata ada extra stability is gained by having half filled 3D orbital. Kalau kita mengisi orbital 3D, kita ambil satu elektron yang duduk pada 4S ni, letak pada 3D ni, dia akan menjadikan 3D ni terisi separuh penuh, half filled. Dia panggil half filled 3D orbital. Bila terisi 3D, bila terisi half filled ini, the energy of 4S and 3D are very close, but depa sebenarnya arah tenaga dia, walaupun 4S tu rendah sikit sebenarnya, taklah jauh sangat beza dia. Jadi memang boleh kita letakkan lah elektron ini melompat ke sini, dia tak jauh sangat. Closing one of the electron in 4S jump to the 3D.
bila dia jump ke sini ni, dia akan mendapat extra stability of half-field 3D orbital. 3D orbital yang separuh penuh ini mempunyai extra stability berbanding dengan yang macam ni. Yang ni dia panggil partially filled. 3D yang 1, 2, 3, 4 kan. Bukan penuh, bukan separuh penuh. Ini dia panggil partially. Partially. Ini half. Half-field ni lebih stabil berbanding dengan partially. That's why Chromium memilih untuk menyalahi Ahbau. Dia tak mau follow Ahbau, tetapi dia memburu kestabilan. Dia dapat extra stability of half-field 3D orbital. Jadi itulah alasan Einstein mengapa Chromium berbeza dia punya electronic configuration dia. Dan ada satu lagi iaitu copper. Copper ni 29. Jadi macam biasa juga kalau kita follow Ahbau kan, dia macam ni lah. Ni follow Ahbau, kita expect this is our expectation lah, configuration of Chromium. Tetapi adakah begini yang sebenarnya? Dalam keadaan sebenarnya dia macam ni. Okay, kita habis dulu. This is actual configuration of copper. Dia kat sini, kat 4F ni, dia sama macam chromium tadi. Dia macam ni, dekat 3D ni pula, sekarang dia dah jadi penuh. Ada satu lagi tak cukup ni. Okay, ada satu. Okay, dia jadi penuh kat sini. Jadi, the atom with the completely filled 3D subshell. Ini kita panggil completely filled orbital lah. Nampak ada penuh semua. 2, 4, 6, 8, 10, 10 elektron melengkapkan 3D tu. Ini pun dia ada special stability juga. Dia ada extra stability juga untuk yang completely filled. Maknanya yang chromium tadi, dia extra stability of half-filled orbital. Untuk copper, dia ada extra atau special stability of completely filled 3D orbital atau 3D subshell lah. Ini yang sama. Ini ada yang tu. Pun sama jugalah sebab the different energy between 4S dengan 3D tu tak berapa banyak. Jadi elektron memang dia boleh letak. Asal dia boleh letak ke sini. Okay. Menjadikan dia lebih stabil. Itulah. Dan di dalam electronic configuration, di dalam jadual berkala, cuma dua ni sajalah yang ada kelainan. Perbezaan dengan yang lain. Yang lain akan follow. Memang akan follow Ahbau, Hans Kuhn and Pauli exclusion principle. Cuma untuk copper dengan chromium, dalam kita punya syllabus lah, chromium dengan copper yang tak follow Ahbau. Ahbau kata kena isi penuh, dia tak isi penuh. Kita buat ni isi ke tempat lain. Okay, jadi itu saja untuk electronic configuration kali ini. Kita jumpa di masa yang ketiga. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan salam sejahtera.